okay, jaga nama wa, macam mana tu hati ya, ni na, ojek cuaca sih cah, ya biar tu sih macam nama, jaga belum nama ni mau tahu ya, tung si na, jadi ke si, di si tu cah kalau bawa ni ke cah jadi ke si, tan tahu ibu caya lah, tahu ke cah ni dia lah, cincang, keng lah ke cincang lah, yang tahu ni ke tu cuaca, tu cuaca keng yang rong lah macam cah tu cincang yang keng lah. Mian ni punya cua, apa macam cah ni mungkin bau hati ya, nyuam boleh cah. Cua ya tung si, nama ni jono nih. I, ya tung lay dong. O, yang di tay ya jual bau tung si. B, tu bau junjo. Blau, kau junjo jahkin, okay. G, ni je kau jual ni yang wo kau nyat jumpa, okay. Zau, ni je kau jual cah. Ni dah tuli ya ni nang nyuam boleh dah. Yang dah cua ya, nama kau jual tung si wana. Impossible. You need to take a lot of discipline, a lot of discipline.